Sebanyak 45 pusat kuarantin COVID-19 sedia dibuka di Kelantan sepanjang musim tengkujuh bagi menempatkan mangsa banjir yang bergejala. Exco Kelantan Dr. Izani Husin berkata, pusat kuarantin berkenaan juga akan menempatkan mangsa banjir dari zon merah. 45 pusat kuarantin berkenaan antara 539 pusat pemindahan sementara PPS yang disediakan di seluruh negeri. Individu yang bergejala COVID-19 akan ditempatkan di pusat berkenaan sehingga keputusan saringan dikeluarkan. Pusat itu juga menempatkan mangsa banjir terdiri daripada individu yang pulang ke kampung dari zon merah. Kita yakin bahawa Jabatan Kesihatan akan buat SOP yang sesuai dengan COVID-19 ni. Dia ni kita tengok ni pusat ni masih belum sempurna. Kita baru perancangan di peringkat ni baru. Dari segi keputusan akhirnya tak lagi. Maksudnya tak sempurna lagi ni. Ini kemoh dia boleh jadi banyak lagi, cara lain nak dia lain lagi, cara jalan dia banyak-banyak benda tagging tak buat lagi. Jadi saya dah proses tu. So saya rasa bila komplit nanti JKN akan mengemukakan satu SOP yang lengkap lah. Beliau berkata demikian ketika meninjau pusat saringan banjir COVID-19 di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Lati Pasir Mas. Hadir sama Pengarah Jabatan Kesihatan Kelantan Dato' Dr. Zaini Husin dan Exco Kebajikan Pembangunan Keluarga dan Wanita Kelantan Dato' Mumtaz Matnawi.